kita ada anak yang mati kecil sebelum akhir balik. Di mana mereka sekarang? Roh mereka. Maka roh-roh anak-anak yang kecil yang beragama Islam berada dia dalam dikatakan tengkuk, dikatakan burung, yang dikatakan pipinya di syurga. Maksudnya roh anak-anak orang Islam yang mati kecil, mati dalam perut yang dah ada 4 bulan, dia ada roh. Maka mereka kalau mati dalam perut atau mereka mati kecil sebelum mereka akhir balik, mereka akan berada dalam syurga juga. Sekarang ini roh-roh mereka. Sebab itu inilah ganjaran yang Allah berikan kepada manusia yang ada kelebihan di dalam kehidupan mereka dunia. Anak-anak kecil ni tak ada dosa. Ya, anak-anak kecil ni tak ada dosa. Mereka ni adalah dikatakan seperti kain putih. Sebab itu Nabi kata barang siapa ada anak-anak yang mati kecil, maka itulah di antara syafaat yang akan menanti kita daripada masyarakat. Anak-anak itu akan menunggu ibu ayahnya di pintu syurga. Satu ayat menceritakan bila anak-anak itu disuruh masuk syurga, maka mereka tak nak masuk syurga. Kenapa? Dia berkata bahawa kami nak tunggu mak ayah kami. Kami nak mak ayah kami masuk syurga dengan kami juga. Kata anak-anak kecil yang mati kecil yang beragama Islam. Maka Allah memerintahkan mereka pergi cari mak bapak dia. Ni anak ni tak nak masuk syurga ni. Suruh masuk, tak nak masuk. Dia nak jumpa mak ayah dia. Lalu mereka mencari ibu dan ayah bagi anak itu. Lalu berjumpa dan dibawa kedua ibu ayah tadi, kejumpa dengan anak kecil tadi. Lalu dipimpin anak kecil tadi akan tangan ayah dan ibunya untuk sama-sama masuk ke dalam syurga bersama dengan beliau. Inilah yang dikatakan rahmat Allah, kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya. Dan anak-anak kecil ini berkemungkinan akan menyelamatkan ibu ayahnya daripada neraka. Tapi mati kecil lah. Kalau dah mati umur 40 tahun mati, tak ada. Itu tak payah. Biar mati kecil, mati halus sebelum akan balik, laki-laki atau perempuan, 1 orang, 2 orang atau 3 orang, mereka akan tolong kita. Baik itu, bukanlah kita minta mati anak kita pula. Tapi kalau ada kita mati anak kecil, Allahu Akbar, mereka sedang menunggu-nunggu kita di pintu syurga untuk bawa tangan kita, pimpin tangan mak ayahnya. Dia kenal. Walaupun dia mati kecil, dia kenal. Mak ayah pun dia kenal. Mak nama PA, bapak nama Edi. Contoh kan? Contoh lah. Jadi maknanya, maksudnya dia kenal. Jangan kita kata dia tak kenal dia. Inilah ganjaran Allah kepada anak-anak orang Islam yang kecil. Kemudian roh anak-anak musyrik atau orang-orang yang berdosa kepada Allah Ta'ala, maka mereka berputar-putar di syurga dan dia tidak punya tempat sampai hari kiamat. Lalu mereka melayan para mukmin. Roh orang-orang atau budak-budak yang mati, dia katakan kecil, daripada kalangan orang-orang kafir sendiri. Orang kafir. Ini pendapat ulama, jumhur ulama, keputusan ulama, muafakat ulama mengatakan bahawasanya roh budak-budak yang kafir daripada anak orang kafir, tetapi mereka belum akhir balik, laki-laki atau perempuan, juga mereka akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak asing, anak lingkuan kalau ada mati kecil kan, anak berbinti asing masuk dia syurga kalau mati kecil kan. Kalau dah umur 40 tahun mati kafir, neraka lah. Jadi maknanya ini yang Allah berikan, ini kuasa Allah, tak ada siapa boleh halang. Kehendak Allah tak ada bercampur. Sebab walaupun dia beranak daripada rahim ibu yang kafir, dia beranak daripada keluarga, tapi dia belum akhir balik, dia belum dikira mukallaf. Jadi dia dianggap sebagai, bahasa ulama kata dia anggap sebagai orang yang tidak berdosa. Belum lagi dianggap sebagai orang yang berdosa, orang mensyirikkan Allah Ta'ala. Itu roh yang mati kecil ni Allah tempatkan dalam syurga, dan dia akan jadi pelayan syurga di hari akhirat nanti. Roh anak-anak yang musyrik ataupun yang anak-anak orang yang tidak beriman. Kemudian roh-roh orang yang beriman kepada Allah Ta'ala, yang mempunyai hutang. Dia mati beriman tapi ada hutang, tak bayar, dan dia katakan rohnya digantung di angkasa. Dia tidak akan sampai ke syurga dan tidak akan berada di langit sampai dia membayar hutangnya, dan dikatakan penganiayaannya. Jadi maknanya roh orang-orang yang mati baik tapi ada hutang. Ada hutang pula dah. Itu yang kata Daud tu, hutang pula tak sempat nak bayar kan. Walaupun dapat bonus ke dapat apa ke, tapi tak nak bayar kan. Jadi mana sakut, tapi dia mati bagus, husnul khotimah, maka rohnya akan tergantung-gantung di angkasa, tak sampai ke syurga, sehingga warisnya ataupun keturunannya, keluarganya membayar hutangnya bagi penghabis, atau dia ada menganiaya orang, zalim dengan orang, buat orang, maka dia akan dibalas
perbuatannya itu, kemudian barulah dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Sebab dia mati beriman kepada Allah Ta'ala. Inilah yang dikatakan kedudukan roh-roh kita di hari akhirat ataupun sekarang ini. Kemudian dikatakan roh-roh orang-orang Islam yang berdosa, maksudnya dikatakan akan dia azab di dalam kubur beserta dengan tubuhnya. Mati su'ul khatimah, mati jahat, mati tak boleh mengucap, mati tak elok, maka kita akan dia azab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Start kena azab daripada dalam kubur sampai hari kiamat, tak ada henti-henti. Walau satu saat akan dikenakan azab yang hebat oleh Allah Ta'ala. Apa yang kita buat di dunia ni ada balasannya, sahabat-sahabat sekalian. Dengan Allah tak balas, ada balasannya, balasan buruk dan balasan baik. Yang buruk yang kita tangkap, kalau kita tengok dalam azab kubur ni, Allahu Akbar. Satu hadis yang masyhur daripada riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi